Bekas Adun Meru, Dr. Abdul Rani Osman meninggal dunia pada pagi ini. Pemergian bekas Pesuruhjaya PAS negeri itu dimaklumkan menerusi akaun Facebook PAS Selangor hari ini. Pemergian beliau amat dirasai oleh kita semua kerana jasa dan pengorbanan beliau kepada rakyat di negeri Selangor sepanjang perkhidmatannya. Semoga keluarga beliau bersabar dan tabah menghadapi kehilangan ini dan didoakan rohnya bersama para pejuang dan solihin di akhirat kelak, kata Ketua Dewan Ulama PAS Selangor Nushi Mahfuz dalam hantaran tersebut. Difahamkan Allahyarham yang meninggal dunia di usia 65 tahun itu meninggal dunia jam 5 pagi di Hospital Banting, Selangor.